Selamat petang, bos. Great Wall Havel H2 Premium 1.5 auto tahun 2017. Kereta masih cantik lagi. Cat baru. Condition operasi okey, tak ada masalah. Kereta ni masih boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Okay, kereta ni ada sunroof, bos. Ada sunroof. Kita tengok dalam. Dalam masih cantik lagi. Leather seat. Kereta ni push start button.